So hari ni aku nak ajak hampa semua sembang mengenai jenama. Adakah bagus kita gunakan jenama ini sebagai kayu ukur dan penentu darjat sosial seseorang? Kita throwback balik terhadap satu insiden di mana seorang Insta famous ini telah diajukan soalan mengenai preference dia terhadap dua jenama, jenama A dan jenama B, dan dia telah mengiukan salah satu jenama. Benda ni tak baguslah dalam masyarakat kita bila kita menggunakan benda ni sebagai stereotyping apabila orang menggunakan jenama tersebut. Satu artikel yang telah aku baca dalam Daily Mail, apabila istana Buckingham, istana di mana Ratu England, Queen Elizabeth tinggal, barangan yang ada ialah biskut yang turut digunakan oleh rakyat-rakyat biasa. Harga dia murah je, like 99 pence, 99 sen macam tu lah. Kalau in other way, kita katalah, oh ratu ni down to earth, sangat merendah diri menggunakan jenama biskut yang murah-murah sahaja yang rakyat lain pun turut gunakan. Tapi kenapa kita, rakyat biasa, tak boleh positif dengan apa-apa pun jenama yang orang lain gunakan? Bila orang tu diketahui tahap sosial dia tinggi, boleh nak positif terhadap jenama yang digunakan. Aku rasa yang patut kita gunakan untuk meletakkan diri kita lebih jauh ialah tahap intelektual dan peradaban kita, iaitu akhlak kita, common sense kita terhadap manusia, alam sekitar dan juga haiwan. Bukanlah jenama yang kita gunakan sahaja, itu terlampau materialistik. Semakin hangat materialistik menggoda jiwa.